Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Hari ini saya nak kongsi pengalaman memandu Mazda CX-60 buat kali pertama. Ini adalah sepintas lalu pengalaman kami dengan Mazda CX-60 iaitu satu produk baru daripada platform baru yang dihasilkan yang dipanggil large platform daripada Mazda. Kalau kita tengok dari segi reka bentuk masih lagi kenal ini sebagai Mazda, dia punya grill tu masih lagi familiar walaupun reka bentuk lampu telah berubah sedikit. Ini kerana Mazda masih lagi menggunakan kodo design language. Dan daripada segi saiz kita tengok nama dia pun CX60. Kereta ni dia besar sikit lah daripada CX5 yang kita dapati sekarang. So kereta ni memang dijangka akan menjadi pengganti kepada CX5 tapi Perubahan buat masa sekarang masih lagi ada CX5 tu sebab memang tak ada kereta yang saiz macam CX5 tu sekarang. Actually ada. Di Amerika Syarikat dia ada satu Mazda nama CX50 yang menggantikan CX5 tapi produk tu dihasilkan hanya di Amerika Syarikat. Di Jepun pun tak dapat jadi kita terpaksa lah terima dulu Mazda CX60 ni sebagai model pengganti ataupun interim model. Kalau kita tengok dekat belakang logo ni kita mungkin ada nampak wire keluar. So ini ialah dia punya radar yang uh, digunakan untuk menghasilkan sistem ADAS uh, ataupun Adaptive cruise control uh, level 2 dan kita juga akan nampak ada kamera di situ eh yang menggunakan monocular camera dan juga radar di bahagian depan. Kalau kita tengok di bahagian sisi ini juga ada bermacam-macam jenis uh, kamera uh, menunjukkan kereta ni ada kamera 360 darjah lah di sekeliling ni boleh nampak uh, apa yang kita nak bila kita tekan butang 360 kalau kita tengok daripada sisi kita nampak kereta ni masih lagi menggunakan gaya reka bentuk Mazda yang menghasilkan kereta mempunyai bonnet yang panjang. Dan kereta ni memang bonnetnya nampak panjang kalau kita tengok jarak antara roda depan dengan pintu tu ada kawasan yang agak besar. Ini menunjukkan memang gaya bonnet panjang tu adalah jelas daripada Mazda. Kalau kita tengok kereta kita lain, disk metal piece dekat sini ni adalah kecil ya. Tapi yang ini adalah besar lebih berupa seperti kereta-kereta Continental. Kita tengok lorongan belakang dan depan masih lagi menggunakan gaya yang sama daripada Mazda Kodo. Kita nampak lampu ni mempunyai aperture yang lebih kurang sama tetapi reka dia, dia lebih 3D kali ini. Belum kita teruskan review kereta ni kita nak tunjuk sikit engine bay kereta ni sebab ini penting kerana ini large platform daripada Mazda ni merupakan platform yang uh, unik sebab dianya melintak uh, engine ni memanjang daripada depan ke belakang. So this is front engine rear wheel drive platform ataupun longitudinal platform. Something quite rare in this day and age. The only thing yang aku boleh fikirkan sekarang platform uh, front to rear ni ialah mungkin Volkswagen punya MLQ platform yang sekarang kita ada gunakan untuk Touareg, uh, untuk Q7, untuk Cayenne, untuk Urus dan juga untuk Bentayga. Jadi di bawah bonet ni you akan boleh nampak enjin Skyactiv-2.5 liter yang menghasilkan 189 horsepower dan 261 newton meter torque. Enjin ni enjin natural aspirated lah, tidak ada turbo charger. Walaupun kalau kita tengok sebelum ni Mazda CX-5 ada enjin tu liter turbo, tapi enjin tu direka bentuk untuk melintang lah. Yang ni direka bentuk untuk memanjang. Dan ada salah satu lagi sebab kenapa mereka menggunakan enjin yang sedikit berbeza kerana kereta ni menggunakan kotak gear baru 8 speed automatic yang tidak menggunakan torque converter Okay, kali ni kita baru jumpa Mazda bagi this little interesting thing eh, Untuk kita buka dia punya engine cover uh, Dia ada little hook kat sini Just a latch hook Dan kat bawah ni dia ada satu bagi plastik kuning ni Di mana kita boleh sangkut Yang dekat sini And uh, so that dan kita boleh tengok engine lah That's quite nice of them. So, uh, jarang kita tengok engine north-south. Eh? So, suddenly kita nampak the front end of the engine. And what I want to show is two things. Uh, firstly, the engine is set so far back. Eh? So, you nampak this is the suspension top of the suspension turret. Nah? So, let's assume that the wheels are just slightly ahead of that. Like, right here. So, this one, the engine mass is almost entirely behind the front uh, axle line. So this is almost uh, front engine, mid engine punya uh, layout because most of the engine mass is behind the front axle line. So that is one of the reason yang give this car really good uh, handling characteristic in terms of how it turn in. Lah. So yeah. So ada interesting uh, solution yang kita nak tunjuk lah. Ini benda-benda yang mungkin engine-engine lama tak nampak. Lah. So ini ialah dia punya vacuum uh, pump uh, untuk dia punya brake booster and yeah uh, of course the sucking in from here lah daripada brake booster kat sana tu dan dia tembak balik masuk ke dalam uh, crankshaft this is driven by uh, this camshaft so sini ialah thermostat uh, ini ialah coolant uh, bypass uh, the water pump is kat belakang tu and there's a normal uh, alternator and uh, ac pump and that's kat bawah tu is the Uh, electric power assistance Another thing yang saya nak tunjuk is Dia orang pakai this casting eh, For the top of the suspension turret And uh, kalau you notice kat tepi ni You akan nampak The casting goes all the way down Sampai situ And it's glued onto the uh, Main chassis rail lah So this is the main chassis rail kat bawah ni And it's it's bolted uh, It's glued onto that one Sebab uh, aluminium and steel You tak boleh letak sebelah-sebelah Mesti -sebelah, letak a bit of adhesive So kalau kita tengok kat sini, kita akan nampak ada this large bolt ni. This large bolt ni, uh, ialah the top of the wishbone punya mount. Nampak tak tu? Top of the wishbone. That's where the mounting is. So this car memang has some uh, really interesting uh, engineering solutions uh, up in the engine bay. Jadi kalau kita tengok lah dan kita dengar Mazda punya penerangan, dia orang kata eh, kereta ni adalah kereta perantaraan. Apa maksudnya kereta perantaraan wal well, maksudnya kereta ni direka bentuk untuk bersedia menjadi kereta hybrid, kereta plug-in hybrid dan ada kemungkinan ia mungkin boleh diubah suai untuk menjadi kereta yang lebih electrified di masa depan. Sama ada platform yang sama boleh ditukar menjadi kereta elektrik sepenuhnya adalah tidak jelas, tetapi pasti kereta ini boleh menerima sistem plug-in hybrid dan buktinya ialah Mazda CX80 yang boleh dibina atas platform yang sama tapi sedikit besar yang ini dua barisan, yang itu tiga barisan dan ini itu menggunakan sistem plug-in hybrid. Seperti kebanyakan kereta moden, kereta ini of course ada keyless entry ya. Dan bila kita masuk ke dalam, kita jelas nampak kereta ini masih lagi menggunakan tema Mazda iaitu interior yang sangat masculine kesemuanya hitam. Dan kalau kita tengok dekat bahagian kursi ini, kita nampak sebelah driver ada electrically controlled seats dengan lambar support adjustment. Dan kita tengok kursi ni semua berwarna hitam dengan benang kontras berwarna perang. Bahagian tengah ni menggunakan kulit yang berlubang lubang ataupun perforated leather. Di bahagian pintu kita nampak mereka menggunakan kemasan teknikal lah yang kita dengan corak berulang-ulang dan juga kemasan berwarna logam. Di sini tempat pembuka pintu adalah kemasan berwarna chrome dan piano black ataupun otak oh semi plastik black digunakan untuk dia punya kemasan kawalan pintu kawalan tingkap elektrik dan ada sikit kemasan krom kat situ untuk menjadikan dia lebih berseri. Okey, sekarang kita nak tengok dia punya startup sequence. Mulakan dengan gambar kemudian dengan uh, tadi dial yang sekarang ni akhirnya menunjukkan paparan untuk sistem adaptive cruise control. Ini cara saya sukalah maklumat dipaparkan dan kita juga nampak dekat situ menandakan uh, tip pintu adalah terbuka bila kita tutup pintu tanda tu akan hilang daripada kedudukan pemandu you akan boleh nampak ada head up display punya paparan di situ ini menunjukkan kelajuan dan juga adaptive cruise control punya Nah, ini agak bagus sebab senang kita nak tengok di situ kita nampak apa yang kereta nampak dan apa setting kita steering ni typical untuk Mazda dengan steering boss bulat, kalau adaptive cruise control di sebelah kanan dan kawalan hiburan di sebelah kiri dengan kemasan krom di bahagian bawah dan kulit berbalut dan seri ini adalah berbalut kulit yang licin sedap dipegang. Sering eh. tengah ini kita nampak adalah lebih besar daripada biasa dan sekarang menunjukkan paparan bahawanya bersambung kepada telefon saya. Dan uh, permukaan kat sini adalah permukaan uh, lembut, uh, nampak ada tekstur kulit yang agak agresif, uh, butang emergency uh, hazard light, ini adalah start button. Dan dekat bawah ni sekarang presentation uh, Mazda untuk dia punya account HVAC system uh, HVAC dia kat depan ni adalah dual zone Di mana ini untuk kiri dan ini untuk kanan Dan kita nampak paparan maklumat di sini Dan ada beberapa shortcut button So ini memang uh, bagus untuk mereka-mereka yang tak suka semuanya dipaparkan di skrin Tombol gear berada di sini Dia punya aturan ni ada sedikit uh, unik eh, Dari segi contoh penggunaannya Kalau biasa dia PRND tapi ni P dia dekat tepi eh, So kita kena tolak Kesini untuk masuk reverse. So kalau you daripada drive. Kalau you tolak ke depan. Dia tak masuk P tau. Dia masuk reverse. So be careful kat situ. So you kena tekan butang kat depan ni. Tarik ke kanan. Barulah dia masuk ke P. Uh, di sini ialah butang selection untuk drive mode. Kat sini ada wireless charger dan 12 volt punya outlet. Ada cup holder. Dan uh, juga uh, di sini ada butang uh, ataupun pusat kawalan untuk sistem audio dan hiburan. Uh, dan juga untuk uh, dia punya park brake dengan auto park brake di tengah ada tempat simpanan barang berbalut uh, baldu dan ada USB-C outlet di situ dan kereta ni menggunakan sistem bunyian daripada Bose dan ada banyak juga lah speaker di dalam kabin ni uh, termasuklah sampai ke dalam boot di mana ada subwoofer peminat sunroof akan bergembira kerana kereta ni datang dengan proper sunroof ha? bukan just panoramic roof biasa alamak hujan tutup balik cepat-cepat dan ini menghasilkan kabin yang agak lebih terang saya especially suka dia punya roof liner sekarang berwarna putih dan bukan semuanya berwarna hitam Dia juga melengkapkan kerusi penumpang dengan kawalan elektrik cuma kali ini tidak ada larasan untuk lamba support ataupun sokongan pinggang kerusi kulit ini mempunyai jahitan kontras berwarna perang dan di bahagian tengah menggunakan kulit yang berlubang ataupun perforated leather Uh, kursi depan ni saya dah laraskan lah untuk ketinggian saya dan you boleh nampak bahawa depan lutut saya ni masih lagi ada sedikit ruang so ruang uh, penumpang belakang adalah memadai untuk saya yang tinggi 5 kaki 11 kalau you tengok juga you akan nampak bahawa kursi ni kalau boleh saya nak dia panjang sikit lah tapi untuk uh, kursi untuk kereta size ni saya rasa uh, agak ok lah sebab kereta ni sebenarnya dia bukannya fokus 100% kepada space this is more a car yang fokus kepada driver punya satisfaction. Dah lama 12 ribu buat kereta front engine rear wheel drive kan. Oh, so, penumpang belakang ada dua corong aircon dan juga dua USB type C. Di belakang kursi ni ada satu plus uh, pouch. Di belakang juga adalah kulit dan juga menggunakan kemasan perforated leather di bahagian tengah dan ada ISOFIX mount yang agak mudah untuk diakses Ha, saya suka exhaust fix jenis ni eh. Ada penutup plastik. tapi yang ni dia terbuka ni. You kena simpan lah. Kalau tidak nanti dihilang hilang. susah saya tak tahu. Macam mana nak cari pengganti dia. Murah ke mahal ke tidak. Kereta ni datang dengan armrest tengah. Yang ada cup holder berkembar. Uh, ini lebar. Kalau you nak letak cup holder. You kena duduk sengit sikit lah. Tapi kalau you tak gunakan ini, Then you boleh duduk agak selesa juga. Okay, kalau kita tengok ruang boot kereta ni. Dia datang dengan uh, tono cover eh. So tonal cover ni dia melekat kat mana? Dia melekat dekat atas ni eh. So you boleh pasang tonal cover ni di sini. Dan uh, ianya akan uh, menyorok lah barang-barang ni. Dan uh, tak payah you nak cari tempat nak simpan ke apa. Sebab dia tidak mengganggu uh, cara you nak uh, memasukkan barang. So that's a nice touch. I like cars yang berboh tonal cover melekat kat situ eh. So you tengok bila you dah angkat tonal cover ni. Kau akan nampak ada netting dekat sini So orang pemandu masih lagi boleh nampak Apa yang berlaku di belakang Let's say for example Bila you parking emergency Dan you ada dalam kereta Sebab you nak buat apa-apa Jadi orang kat dalam kereta Masih lagi nampak apa yang berlaku di belakang Which is kind of a nice touch Dari segi ruang belakang ni Kita nampak di sini ada release eh. Di sini ada release untuk The seats dan bila kita dah tarik tu, kita boleh tolak ni lah seat ni ke belakang. tu eh, turun ke bawah. Dan juga dekat sini ada 12 volt punya outlet. Dan ada hook. Uh, kiri ada dua eh. Nampak tarik ni sebab satu ni untuk yang tengah. Boleh tengok saya tarik yang ni. Untuk turun. Dan bila saya tarik yang kedua ni pula. Yang ini pula terbuka dan turun ke sana. So itu ada tiga lah larasan untuk kita boleh buka. Sebab the, the rear seats dibagikan 40, 20 dan 40 so that's a nice touch from Mazda ruang di bawah boot ni datang dengan uh, tyre spare so kita nampak sini ada space saver tyre spare dan itu ialah subwoofer saya suka toner cover yang melekat macam ni sebab kalau dia uh, melekat ke bawah ni kadang-kadang semak kita nak buat kerja macam ni dia okey lah lebih bagus except for kalau kita nak masukkan barang-barang yang besar still kena cabut dan uh, cari tempat untuk simpan dia lah So hari ni kita dapat uh, peluang memandu dengan kereta ni dengan uh, lebih lama sikit dan uh, before saya pandu tadi saya buka demi engine bay dan tengok sikitlah apa yang ada dekat bawah tu nak tengok sikit dia punya suspension system dan sebagainya and the engine layout so apa yang uh, macam saya cakap saya notice ialah engine tu duduk di belakang front axle because the engine four cylinder most of it sits behind the front axle So it means this car is as as good as a mid engine front engine, and uh, that's what is going to give it a really good uh, handling characteristic. So now I can't wait to take this car uh, naik ke Jalan Genting to see the punya turn in. The turn in should be very fast and uh, should be very responsive because the steering is uh, well geared and all that and uh, other than that dia pakai uh, aluminium casting cast aluminium suspension turret and uh, that should also increase the rigidity semalam masa presentation dia tunjuk kaki orang tengah ikat tali kasut so dia kata kalau you ikat tali kasut kejap-kejap, ah -kejap, uh, barulah rasa stable barulah rasa confident nak lari ke nak main sukan apa ke apakah. which is true uh, that's basically i think one of the best uh simple analogy untuk kita faham tentang chassis rigidity. The more rigid the chassis, the more immediately you can send power to the wheels and therefore the link between your brain, your kaki and the tyres becomes uh, quicker. And that's how you get something, a car yang rasa macam intuitive, rasa macam... Uh, very responsive is that lah when you get instant response So you see all that engineering solution dan nampak okay cantik cun. And uh when you bawa kereta ni when you look at the styling section there I cakap kat you you nampak daripada luar ni dah tahu dah Mazda they are not uh focused on like things like cabin space because you nampak the between the front wheel arch and the front of the door There's this much metal. If you tengok a lot of the design punya discussions lah with car designers that space between the front wheel and the front door tu is penting especially kalau you nak buat power projection and you want your car to look powerful this is why companies buat kereta long bonnet nak tunjuk itulah power projection the Mazda macam cerita pasal long bonnet and they took up that much space dekat depan so you imagine the that much space lah dia compromise dekat belakang but the result is a car memang that looks very masculine has a long bonnet and all that in the driving pun you have to understand because they've made such a strong commitment to that kind of uh, imagery in terms of the design and also the engineering solutions bila you masuk pun you akan dapat benda yang sama in terms of dia punya suspension setup this is uh, a car yang memang uh, the setup is untuk driving response and body control Semalam bila kita lalu dekat uh, jalan antara Bidor dengan Tapah tu a lot of undulating surfaces ah eh, broken surfaces so bila you run over long uh, long waves body control is very good untuk a tall SUV but the compromise is the secondary ride right is ah uh, very granular lah you rasa little little things so for comfort that's not ideal But for a spirited driver Bila tengah push the car hard And you want to know That the car can feel things So you can feel it And Gives it good seat of the pants Punya Driving sensation lah Today kita tak boleh nak cerita tu banyak sangat The only thing that we can talk about is uh, This engine uh, Sadly Mazda tak boleh nak fit The turbo engine Into this car Uh, for technical reasons apparently tu cakap dia lah uh, sebab dia nak twist nah, engine tu 90 degrees from east west to north south they also have to make concession ataupun design protect benda tu untuk boleh terima hybrid and plug in hybrid punya sistem which means that kalau you tengok engine yang east west selalunya akan nampak motor dekat ujung engine tu so mana dia nak letak motor in this hybrid system It still has to sit between engine and gearbox so dekat ruang ni I'm not sure whether I heard it betul lah Tapi uh, orang Mazda cakap Where the clutch sits, that's where the motor will sit So my guess is that I don't know betul ke tak betul lah Ni kita kena dapat more information Semalam aku tanya mm -hmm. dia punya uh, representative daripada Mazda Motor Corporation pun Dia pun nak kena tanya dia punya engineer So kita apalah tunggu lah jawapan nanti Where the clutch pack sits is where they going to put the electric motor So the that is the reason uh, why All this compromise With the new gearbox And what not Dia pakai 8 speed Automatic transmission And you always I'm wondering lah Whether it's Absolutely necessary Ataupun This is more Again Dia punya Amount to Enthusiast drivers Yang you nak tengok On the spec sheet It says 8 speed AT Rather than Cakap uh, This is an E gearbox Or EDCT Or whatever Yang sekarang ni Orang pakai lah So banyak kereta hybrid sekarang Just guna virtual gearbox Because there's no need untuk an actual uh, gear ratio When the electric motor does most of the work mm -hmm. uh, But of course those are Cars that behave more like range extender uh, Electric vehicles lah I think the Honda semua tu semua Pakai macam tu mm -hmm. But this one maybe the motor is uh, a lot smaller ke Apa ke kita pun tak pasti uh, So that, that could be the thing lah They still want the engine to do most of the work So that they boleh manage the responses ke I'm not sure what that uh, that is all about lah but that's the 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 yeah. briefing yang dia bagi dekat kita and as a result you have a slight power deficit berapa, berapa? power deficit against the CX50 punya 2.5 yeah. liter tu against CX50 atau kasih CX tapi eh CX eh apa oh CX5 ah, CX5 nah, ah tu kurang 50 So, there's 40 a plus lah. 40 plus horsepower deficit lah uh, from the CX50, which is an uh, which uh, CX5, sorry, which a lot of people check up, possibly one of the best Mazda SUV uh, in the market right now. So feels like, eh, hey, why ada compromise macam tu? Well, it's a design protect punya issue. They are moving forward. Everybody nak kena transition pergi ke electric drive. And everybody is learning about electric drive in a different way. And this is Mazda punya chosen path lah. Dia nak buat macam ini. And uh, therefore they tak ada uh, They don't have enough I guess resources for them to run uh, I don't know whether tak cukup space kat depan ke Because the steering column Kalau you tengok kat depan tu The steering column runs next to the uh, exhaust uh, manifold uh, Just beyond the heat shield So kalau ibu tebu kat situ mungkin tak ada, tak muat mungkin dia cannot put the steering column through I don't know what the the, the thing is that because this just nampak macam tak ada tempat tak ada ruang That could be one thing Or could be Whatever else lah Reason But this is the The reality And I think the If you are Looking at this As a Mazda You're a fan of Mazda Then this is This is This is pretty good The refinement level Is okay uh, Overall ride quality Atas highway Tak ada isu lah When you go to back roads Then ada rasa lah The granularity Itu dalam town Maybe you akan rasa sikit But uh, tak boleh nak buat apa lah kan Acceleration okey so the eight speed automatic eh. this is first impression kita tanya semalam uh, orang daripada Mazda Motor Corporation uh, kenapa you pilih to do a clutched it it rather than just pakai a dual clutch transmission because bila dia cerita tentang gearbox ni dia cerita tentang how quickly the gear change is dan benda, -benda macam tu lah cakap kalau nak cerita fast gear change you can do probably faster dengan DCT and if you're talking about smooth gear change you probably can do better with the DCT also and the reason aku tanya soalan tu sebab dia kata gearbox ni dia punya clutch pack sama dia ask. tanya berapa, berapa lapis berapa banyak clutch ada macam mana it works dia kata banyak clutch plate He mentioned something like 10 clutch plates Now I don't know how they arrange the 10 clutch plates uh, Where they put the clutch plates Is it before every planetary gear set ke? Macam mana? I don't know Because it's an automatic transmission So that's uh, I said that makes it even more complex So ni ialah betul lah, but I guess this is just Mazda being Mazda They want something different right Mazda always does something slightly different And it looks good on the spec sheet And if the driving responses are good, then it's fine. And you have to remember, kereta ni, primarily, they want to uh, push it uh, with the 3.3 litre or 3.5 litre engine uh, in line 6. Because the engine bay tu, cerita tadi ni, bila 4 cylinder, engines mostly duduk belakang front axle. And, or they want it to be run as a hybrid. So, it, I think if you get a hybrid or a, a, the, the big engine car, uh, masa tu baru kita akan rasa the full potential of the car. But you know, right now you want the first one, right? Is, I think it's it's. Uh, if you're, you must be a fan uh, to really want this car, uh, or you really somebody who wants something new, then this is fine. Because everything else is okay. Still looks cool, like a Mazda, typical Mazda. You something... Tell us a little bit about the importance of this current model. Yeah, this is the first introduction of a longitudinal engine layout and a rear-wheel drive. So, during this uh, big platform transition, it gives uh, better riding comfort, more space, and also in terms of uh, driving dynamics. If you look at the rear wheel drive engines, that means the turning radius is much better. And it has options for various engines, a layout. We have uh, inline six engines uh, and a higher capacity engine. Uh, with options of uh, four-wheel drives, mild hybrids, full hybrids, and plug-in hybrids. so that's the next generation vehicles moving towards uh, electrification. and at the same time, in terms of connectivity, there will be more and more advanced connectivity to give uh, customers comfort and more accessibility to the younger generation for connectivity so mazda is uh, sticking to their roots where they're focused more on driver satisfaction yeah. i think our mazda uh, basic principle is that vehicles must not just be for transportation it must be for fun fun to drive you know after owning a vehicle you must really enjoy it and to enjoy it, you must be able to drive it. And therefore, we look at greater details of driving uh, dynamics. Uh, and this is uh, assisted by the next generation. A level of digital technology and artificial intelligence. Okay, today our video video kita the Mazda CX-60. Ini. kereta ni harga dia RM198 uh, hingga lebih kurang dalam uh, rm ringgit lah. So ini satu harga yang agak kompetitif untuk sebuah SUV keluarga segmen C yang datang dengan enjin 2.5 liter, kotak gear 8 kelajuan otomatik dan front engine rear wheel drive. Suspension pun agak canggih juga iaitu depan menggunakan double wishbone dan belakang menggunakan multi-link. Kereta ini datang dengan satu sistem yang dipanggil kin Kinematic Posture Control yang uh, So pada okey. So aku nak korang komen sikit tentang Mazda CX60 ni sama ada dia boleh tak bersaing dengan kereta-kereta lain dalam segmen ini. Harga tu saya rasa dah menarik dah dan Mazda datang dengan uh, sistem uh, dan Mazda dat... kita tahu Mazda ni dia datang dengan 5 tahun warranty eh ya, yang datang dengan free labor, free parts dan juga free lubricant. So maksudnya dalam tempoh 5 tahun ni tak ada apa nak belanja dari segi pengurusan kereta ataupun penyelenggaraan kereta cuma isi minyak dan pandu. So this is a good idea untuk kereta ni sebagai orang kata bila nak jual lah lepas 5 tahun confirm you beli kereta Mazda mesti servis ikut time nya sebab servis free kan. So I think that's also one interesting way of Mazda trying to maintain dia orang punya uh, resale value in the second hand car market. Komen banyak-banyak tentang kereta ni dan kalau kau suka tekan butang like, kau ada member tengah cari SUV, share dengan dia orang video ni. Yang mana belum melanggan, tolong aku sikit tekan butang langganan dan butang loceng supaya tak ketinggalan bila kita buat video terbaru. Pemandu Malaysia, Pemandu Berhemah, kita jumpa lagi insyaAllah.